불효예. 아. 야, 쫄짜 엑스트림이야. 这话呢？ 아야 나 우리 우리 그나 우리냐 까뽀르 영원히 아 자디요 불리해볼까 2,25 Ali Ya Dua koma tali mong. Kemana ni? Nol ke mana panimong? Mutiara ya? Mutiara dia. Mampu sini. Nol ke mana tujuh? Mampu lima. Mana panah? Tidak boleh, tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Dia apa iya?